Suasana pagi lepas subuh tadi ni dah lepas syuruk daripada cuci kat luar ni. Ini lah tengah lepas cuci kawasan. Nampak tanam. Dah lepas pan tarik je, tak cuci tak boleh lalu. Cepat, cepat. Kita buat tutup ni lah ni. Sabar, sabar. Lepas dah tengah cuci lagi. Wanok tengok lepas. Ada, ada. Okay, siap dah kawasan dulu ni. Dia punya tepi ujung tu. Dia stand by. Okay, jadi lah. Dimakan dulu.